semua hadirin hadirat pada hari ini. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk bersama-sama kami daripada kumpulan Gundam Sayang. Ingin mendendangkan anda dan mengenangkan tentang Gundam Sayang, yang di mana kemungkinanlah ada yang mungkin tak faham dengan apa tu Gundam Sayang, kenapa ada Gundam Sayang. Thank you.
Pertama sekali kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pelajar-pelajar kami, kepada Perpustakaan Woodlands. Terima kasih kerana telah memberi kami ruang untuk kami melontarkan pengetahuan kami dalam lagu-lagu Melayu dan juga lagu-lagu sayang untuk anda semua. Dan terima kasih juga kepada anda yang telah meluangkan masa untuk bersama-sama kami pada hari ini. Beri tepuk kepada anda juga.